Daya Impulse. Sebelum kita memulakan perbincangan kita tentang Daya Impulse, mari kita mengimbas kembali apa yang kita pernah bincang tentang Daya. Daripada Hukum Newton kedua, kita tahu bahawa formula bagi Daya adalah F sama dengan MA. F sama dengan MA. A adalah pecutan dan pecutan itu adalah sama dengan V tolak U bahagi T. Okey. Uh, jadi kalau kita darabkan m dengan v dan u ini dia akan menjadi mv tolak mu eh, bahagi dengan masa eh. okey mv ini adalah momentum eh. okey uh, mu juga momentum mv adalah momentum akhir mu adalah momentum awal jadi mv tolak mu ini adalah perubahan momentum perubahan momentum eh okey kalau perubahan momentum bahagi dengan masa eh maka yang ini eh formula ini okey ini adalah kadar perubahan momentum sebalang perubahan bahagi dengan masa maka dia akan menjadi kadar perubahan eh? ya jadi perubahan momentum bahagi dengan masa dia akan menjadi kadar perubahan momentum. Jadi daya sebenarnya adalah sama dengan kadar perubahan momentum. Okay, itu betapa cepat momentum itu berubah. Semakin besar daya dikenakan ke atas satu objek maka semakin cepat ya momentum dia berubah. Jadi daya adalah kadar perubahan momentum Daya ditakrifkan sebagai kadar perubahan momentum terhadap masa tindakan. Eh. Bagaimana pula dengan daya impuls? Daya impuls ini adalah satu daya juga. Eh? Maka daya impuls ini dia juga adalah kadar perubahan momentum terhadap masa tindakan. Eh? Tapi daya impuls ini adalah daya yang dikenakan ke atas satu objek eh? di mana masa tindak balas dia adalah sangat singkat ya itu daya yang dikenakan ke atas satu objek dalam masa yang singkat ya eh. bagi suatu objek yang bergerak eh okay. jadi secara matematik eh, daya impulse ini sebab dia adalah kadar perubahan momentum jadi kita tulis uh, daya impulse F sama dengan mv tolak mu bahagi t eh. okay. mv tolak mu ini adalah perubahan momentum kalau dibahagi t dia akan jadi kadar perubahan momentum. Eh. Jadi apa itu daya impuls? Daya impuls adalah daya yang dikenakan ke atas satu objek dalam masa yang singkat. Eh. Okay. Atau masa tindak balas dia adalah sangat pendek. Jadi uh, daya impuls adalah daya yang dikenakan ke atas satu objek dalam jangka masa yang singkat semasa pelanggaran atau letupan. Eh. Itu adalah daya impuls. Uh, mari kita lihat satu contoh eh, soalan pengiraan. Sebuah kereta berjisim 1000 kg bergerak dengan halaju 25 meter per saat. Kereta itu melanggar tiang lampu jalan dan berhenti dalam masa 0.05 saat. Berapakah daya impuls yang dikenakan ke atas kereta itu dalam pelanggaran itu? Eh? Okey. Jisim bagi kereta itu adalah 1000 kg ya. Eh? Okey. Dan uh, halaju awal dia adalah 25 meter per saat eh okey apabila dia langgar dengan tiang lampu eh, dia berhenti ya eh, dalam 0.5 saat jadi masa adalah 0.05 saat eh dan halaju akhir dia adalah sama dengan Sifar eh, sebab dia berhenti ya eh. dia berhenti okey uh, lepas tu disuruh cari daya impulse ya eh. okey daya impulse daya impulse F sama dengan mv tolak mu bahagi iaitu kadar perubahan momentum. M adalah sama dengan 1000. 1000. halaju akhir sifar eh? M1000 halaju awal 25 okey dan uh, masa tu 0.05 okey jadi ini sama dengan negatif 500 ribu newton eh? Uh, daya impuls unit dia adalah newton sebab dia daya kan eh? okay. seorang budak lelaki berjisim 50 kg melompat dari satu tempat tinggi ke tanah halaju sejurus sebelum terkena tanah ialah 4 meter per saat uh, ini adalah halaju awal dia. Eh. Okay. Itu, itu U lah. Ha? U sama dengan 4 meter per saat. Eh? berapakah daya impuls yang dikenakan oleh budak itu kepada tanah jika budak itu melompat dengan membengkok kaki dan mengambil masa 0.5 saat untuk tiba ke tanah. Apabila dia tiba ke tanah tu dia berhenti eh. Okey, dia tidak melantun lah. dia berhenti Jadi halaju akhir dia sama dengan sifat. Ini penting eh. Ini penting eh. Okey. Jadi bagi sesetengah pelanggaran itu selepas dia berlanggar, Uh, objek itu berhenti. Kalau objek itu berhenti maka uh, halaju akhir dia adalah sama dengan sifar ya. Eh? Okey. Dan uh, masa yang diambil oleh daya itu dikenakan ke atas budak itu adalah a uh, 0.5 saat ya. Eh? 0.5 saat dan uh, jisim budak itu adalah 50 kg. Ya. Yeah? Okey. Lepas tu dia suruh kita cari daya impuls. lah. Eh? Okey. Jadi uh, daya impuls F sama dengan mv tolak mu bahagi dengan masa. Okay. Uh, bagi case ini, jisim adalah 50. 50 uh, darab dengan sifar. Eh, halaju akhir dia sifar. Tolak dengan uh, 50. Lepas tu, U adalah sama dengan 4. Eh. Dan uh, masa dia sama dengan 0.5. Okay. ini uh, kosong tolak a uh, 200 eh bahagi dengan 0.5 iaitu negatif a uh, 400 Newton. Uh, bagaimana pula dengan B eh B sama juga tapi uh, budak itu dia tidak membengkok kaki dia dia meluruskan kaki dan mengambil masa 0.02 saat untuk tiba ke tanah. Ya. Yep dia tidak membengkok untuk memanjangkan masa. Jadi masa tindak balas itu sangat singkat. Eh. Kita tengok apa akan terjadi eh, kalau masa tindak balas itu sangat singkat. Eh. Sama juga eh. F sama dengan MV tolak MU bahagi T. Tapi kali ini T sama dengan 0.02 saat. Eh. Okay. M adalah 50 darab dengan sifar tolak dengan 50 darab dengan 4. Eh. Tapi masa dia adalah 0.02. 0.02. Okey, uh, dengan menggunakan kalkulator daya ini sama dengan 10000 Newton eh. Okey, 10 10000 Newton. Jadi, uh, kita dapat lihat bahawa jika masa tindak balas itu adalah sangat singkat eh, daya impuls yang dikenakan ke atas budak itu adalah sangat tinggi ya. Eh. Okey, daripada 400 Newton itu dia akan meningkat eh. ini negatif eh. dia akan meningkat menjadi 10,000 Newton. Jadi masa tindak balas itu adalah sangat penting eh, okay, untuk uh, meningkat atau menurunkan daya impuls itu. Okay. Mari kita lihat satu lagi contoh. Eh. Sebuah kereta mainan berjisim 1.5 kg, jadi M sama dengan 1.5 kg, bergerak dengan halaju seragam, ini halaju awal dia, 40 meter per saat. Eh. Uh, berlanggar dengan sebuah dinding dan melantun semula dengan halaju 35. Kalau dia melantun, ini bermakna dia bergerak dalam arah pertentangan. Eh. Jadi uh, halaju dia jadi negatif. Eh. Okay. 35 meter per saat. Uh, berapakah impuls yang bertindak pada kereta itu eh? Ya mula-mula dia suruh kita cari impuls lah. Impuls sama dengan berapa Okey, Impuls sama dengan perubahan momentum iaitu mv tolak mu okey uh, atau m v tolak u lah m ini gc 1.5 kg uh, v adalah halaju akhir negatif 35 uh, tolak dengan u u tu 40 okey jadi sama dengan 1.5 darab dengan negatif 75 dengan menggunakan kalkulator impuls sama dengan negatif 112.5 Newton saat. Okey. Impulse Impuls sama dengan perubahan momentum eh. Okey. jika pelanggaran tersebut mengambil masa 0.8 saat eh. Jadi T sama dengan 0.8 saat eh. Okey. Berapakah daya impuls Daya impuls sama dengan MV tolak MU bahagi MV tolak MU ini sudah kita dapat Ya. Di sini A itu negatif 112.5. masa adalah 0.8 saat. Okay. Jadi ini sama dengan 140.6 Newton. Okay. Jadi kadang-kadang dia suruh kita cari impulse dulu. Eh. Cari impulse dulu lepas tu baru uh, kita cari daya impulse eh. daya impulse sama dengan impulse bahagi masa impulse adalah perubahan momentum eh. Okay, kita ambil impulse bahagi uh, masa kita akan dapat daya impulse eh. Okay, uh, ini adalah cara eh pengiraan impulse dan uh, daya impulse mari kita lihat soalan ini Raja di atas menunjukkan pita detik yang mewakili gerakan sebuah troli berjisim 1.5 kg sebelum, semasa dan selepas pelanggaran. Ini adalah sebelum pelanggaran, ini semasa pelanggaran dan ini selepas pelanggaran. Jika jangka masa detik menghasilkan 50 detik setiap saat, berapakah daya impaus yang dikenakan ke atas troli itu semasa pelanggaran? Soalan ni agak mencabar sebab di sini kita hanya dapat lihat satu sahaja maklumat yang diberi iaitu jisim sama dengan 1.5 kg. Okay. Dan kalau kita nak cari daya impuls F sama dengan MV tolak MU bahagi T. ya Jadi kita perlu tahu Uh, halaju akhir, halaju awal dan uh, masa bagi tindak balas. Eh. Kita boleh mencari V, U dan T ini daripada uh, pita detik ini. Eh. Mari kita mula dengan U. Lah, eh. okay, ini adalah sebelum pelanggaran. ya. Eh. Jadi kita guna uh, maklumat di sini untuk mencari halaju awal. Eh. Okay. Uh, halaju awal U sama dengan uh, sesaran eh. S bahagi T. ya. Eh. Okay, S bahagi T. S adalah jarak yang dilalui di sini kalau kita ambil titik sini sampai ke titik sini jarak dia adalah 5 cm 5 cm masa pula ya kita kena kira uh, bilangan detik lah okey 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 detik 10 detik dan setiap detik adalah sama dengan 0.02 saat eh. sebab ini adalah jangka masa detik menghasilkan 50 detik uh, satu saat eh. Okey. Jadi uh, setiap detik itu 0.02 saat. Okey. Jadi uh, ini sama dengan 50 cm per saat. Eh? 50 cm per saat. Kalau kita nak guna Newton eh, kita perlu tukarkan cm ini kepada meter. Okey. Sebab Newton ini kuantiti panjang yang digunakan adalah meter. Uh, jadi kita tukarkan ini kepada meter. Dia akan menjadi 0.5 meter per saat ah okay. uh, bagaimana pula dengan halaju akhir halaju akhir v sama dengan ah uh, s bahagi t ya okey dan ah uh, s adalah sama dengan 2 cm 2 cm eh uh, t pula eh. kita tengok 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 eh okey 10 juga uh, Iaitu itu 10 darab dengan 0.02 ini sama dengan 20 cm Per saat eh, atau kosong puluhan meter per saat. Okey, akhir sekali kita cari masa lah. Masa adalah masa bagi perubahan uh, u ke v eh. Okey, di sini halaju dia adalah u eh. Okey, di bahagian sini halaju dia u. Di bahagian sini halaju dia ada v ya. Eh. Uh, ini adalah uh, bahagian ini ya eh, adalah masa uh, tindak balas. Eh. Masa tindak balas dan uh, dia terdiri daripada 4 detik ya. 1 2 3 4 eh 4 detik. Jadi masa sama dengan 4 detik 4 darab dengan 0.02. Jadi ini sama dengan 0.08 saat eh. Okey. Ah so, selepas kita dapat UVT ah uh, maka kita boleh cari daya impuls lah. F sama dengan mv tolak u bahagi t eh. Okey. Ah jisim sama dengan satu perpuluhan lima kg, V adalah kosong perpuluhan dua, U kosong perpuluhan lima, dan masa kosong perpuluhan kosong lapan. Jadi, dengan menggunakan kalkulator, daya impuls yang dikenakan adalah lima perpuluhan enam dua lima Newton. Okey ya. Ha. Jadi kadang-kadang eh dalam soalan tu dia tak bagi UVT tapi dia bagi uh, pita detik eh. Jadi kita perlu mencari UV dan T daripada pita detik eh. Ha, lepas tu baru baru kita boleh dapat daya impuls eh. Dan kita perlu berhati-hati eh, tentang masa ini eh. Okey. Masa ini adalah masa perubahan U ke V eh. Okey. Jadi daripada titik ini sampai ke titik ini eh, halaju dia adalah U eh. Okey. Dan uh, daripada titik ini sampai ke titik ini, haraju adalah V. Dan perubahan U ke V adalah daripada titik di sini sampai ke titik di sini. Okay, uh, ini penting eh? sebab kadang-kadang pelajar dia salah uh, kira masa okay, uh, apabila membuat pengiraan ini.